Shall we begin? Let's begin. Hai sayang. Si piru-piru. Kelak. Si piru-pira, piri. So today we wear white, yeah? Today we wear white hat. I love my hat. Hai. Kakak, hey, Syaki, sit down. Syaki, sit. Hard Rock Castle Glass House. Nama dia Hard Rock Castle. Sit there, okay? Why you go down there? Is it to find all the three things? No? You cannot sit there. Your brother Safi scared. Scary. He's scared to you. Okay. By hand. Ambil dengan tangan. Ambil. Apa daripada pinggan aku yang dia nak? Ikan tu pun. Ikan masin. Dia nak ikan masin. Saya belok, saya tak suruh dia buat kerja. Tak rumah. Thank you.
Okay, wait first. Pelan-pelan. Kau makan mi. Kuah lagi kita. Ini lah segala udang tu saya nak try. Special. Ha? Bungkus special udang. Alhamdulillah. Eh, sakit tu ada nak kan? Boleh bagi ni pedas. Mantap. Pinggan dia. Sampai kau yang ekstra. Siapa punya? Tu. Kak, semalam lalu kak. Wah. Ulala. Bawa abang kat mana, Pak? Ha? Sekali-sekala nak bawa dia, kena bawa satu-satu. Nama apa Syakir? Ha? Nama apa Syakir? Syakir Abang. Ini mau ada. Panas? Panas? Sabar. Makan ni tak? Ni udang lagi. Dia makan. Buat makan. Panaslah. Bawa dia satu je. Tak ni Kak jangan lama-lama kak. Okey. Nak lagi nak. Ni panas, panas. Ni apa nak bubul ni? Habislah baju. Hai. Neng kaku, neng kaku. Tambah lo. Tambah. Tak tambah tak boleh. Naik tak meja apa tu. Nak apa? Okey. Cuba belajar jangan duk merampui boleh. Berapa tahun kau umur dia bang? 25. Saya bela dia umur setahun. Dia duduk dengan saya dah 24 tahun. Dia 40, 45.
Pergi enjek semua pergi lah. Buat tutup apa? Eh, kena. Tak. Tak banyak. Eh, tak kasi. Tapi apa? Environment dia tak sama macam dalam hutan. Dia tak menjadi. Yang cik Abah tu. Eh? Abah tu apa? Siapa? Yang tu. Kalau tak mau jangan mak macam tu. Oh, dah bayar long ah. Lahir tu 27 kan. 25. Eh, nak ambil tu. Nak ambil. Tak sabar.